Ini apakah bahan-bahan dia? Yang pastinya kita ada kangkung, ada belacan, ikan bilis, cabai, cili, bawang merah, bawang putih. Dan pastinya ada nasi. Selain makan nasi goreng kampung atau nasi goreng, tak makan keropok tak lengkap. Jadi apa yang saya nak buat malam ni ialah saya nak goreng keropok tanpa minyak. Ini bukan silap, bukan magic, tapi inilah kenyataan. Bagaimanakah saya menggoreng keropok tanpa minyak? Teruskan menonton bersama. Inilah dia keropoknya. Jadi sebelum saya goreng keropok, saya akan masak nasi goreng dulu. Jadi jom kita masak-masak nasi goreng kampung. Wow! Yes, nasi goreng dah siap. Wah, sedapnya bau. Jadi apa lagi? Kita nak goreng keropok. Okey. Sekarang kita nak goreng keropok dekat dalam ni. Okey, saya guna kamera sebab dekat sini direkam. Dekat dalam ni tak ada minyak. Okey. Jadi saya akan masukkan keropok dekat dalam ni. Saya pun tak tahu jadi ke tak. Kita buat sama-sama. Okey. Okey. Sebenarnya keropok tu tak perlu digoreng pun boleh makan juga, just masuk dalam microwave. Mungkin dalam oven pun boleh juga, tapi tak tahu lagi. Kemungkinan besok-besok saya akan cuba juga, tapi apa-apa pun kita akan cuba dulu dalam microwave. Jadi jom kita tengok sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Takut. Wow, dia berkembang dah. Wow, wow, betul-betul magic lah. Wow, wow, wow. Dia kembang dah semua. OMG. Jom kita buka sama-sama. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Panas. Panas.
tak masak lagi semua lah. Sikit lagi. Wow, betul-betul jadilah. Yummy. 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 Nah, ini jadi dia. Berasa. Wow, sedap. Sebenarnya meja makan kat sana, tapi malas nak angkat, so makan kat sini je. Sedap betul lah makan keropok ni. Besar kan? Okey teman-teman, semoga video kali ini bermanfaat kepada teman-teman dekat luar sana. Ini ialah resepi nasi goreng kampung sangat sedap. Memang terbaik lah. Enak banget. Dan semoga juga bermanfaat cara goreng keropok tanpa minyak. Kalau dekat rumah kita kehabisan minyak atau kehabisan gas tapi ada microwave, boleh letak keropok dekat dalam tu dan bolehlah kita makan. Sebab makan nasi goreng dengan keropok terbaik. Saya nak ucap juga terima kasih sebab menonton video saya daripada awal hingga akhir. Nantikan video saya yang selanjutnya. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye.